Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah rabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma nawwir bi kitabika absarana washrah bihi sudurana wasta'mil bihi abdanana wa atliq bihi alsinatana wa qawwi bihi jananana wa asri' bihi fahmana wa qawwi bihi azmana bihawlika wa quwwatik. Innahu la hawla wa la quwwata illa bika ya arhamar rahimin. Rabbi syrah li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Amma ba'd. Alhamdulillah, kita bersyukur kehadirat Allah Subhanahu wa taala pada petang ini. Sekali lagi kita dapat sama-sama dalam program Tadarus Al-Quran Al-Karim Qiraat Hamzah anjuran RH Qiraat Center. InsyaAllah hari ini kita akan sambung daripada surah Al-Ma'idah, muka surat yang ke-111, ikut Quran Hafs dan Hamzah pun sama, ayat yang ke-18. Ayat yang ke-18, muka surat 111. Okay, mudah-mudahan pertemuan kita mendapat rahmat dan juga keberkatan daripada Allah Subhanahu Wa Taala, dan terima kasih kepada semua, juga kepada yang masih lagi bersemangat untuk teruskan tadarus, mudah-mudahan hingga ke akhirnya lah insya-Allah. Okey, senarai nama dah pun ada di chat tu, boleh tengok masing-masing, dan rasanya semua dah tahu dia baca ayat mana yang terlibat. Lepas tu AABB tu saya tak pasti apa simbolnya. Mungkin tengok nanti macam mana. Okey, baik. Untuk sebelum kita serah kepada pembaca pertama, kita sama-sama buka dengan umul kitab. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Okey, Kak Natroh yang akan baca ayat 18. Saya cuba Ustaz. Saya cabar diri saya ni ambil ayat yang banyak sangat ni. Banyak ke ayat 18 ni? Rasa tak ada apa-apa banyak, ni. Banyak benar-benar. A'udhu billahi minasyaitanirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Waqalatil yahudu wan nasara nahnu abna'ullahi wa ahibbauh. Okay. Wa ahibbauh. وقالت اليهود والنصارى نحن أبناء الله وأحباؤه قل فلم يعذبكم بذنوبكم بل أنتم بشر ممن خلق بل أنتم بشر ممن خلق يغفر لمن يشاء ويعذب من يشاء Betul Ustaz. Okey, lima wajah. Ya ghafiru liman yasha'u wa yu'adzibu man yasha'u. Okey. ولله ملك السماوات والأرض وما بينهما وإليه المصير
Walillahi mulku samawati wal ardi wa ma bainahuma wa ilaihi al masir. Sadaqallahu al azim. Satu tempat je lah yang kena ambil ingatan apa ni dalam bacaan qiraah hamzah, iaitu kalimah wa ahibau tadi kan, wa ahibau tu je lah. Apa pun tak adalah susah sangat ya. Wa ahibau dia melibatkan di sini ada dua hamzah. Hamzah satunya ialah hamzah yang duduk di tengah kalimah kerana didahului huruf waw. Huruf waw yang di kategori waw huruf zaidah kan, huruf tambahan. So untuk huruf tambahan ni kita sedia maklum hamzah tersebut akan boleh baca dengan dua tahqiq dan tashil, sekiranya dua-dua tu atau kita kata sebelum tu baris atas dan hamzah sendiri tu baris atas. Jadi boleh dua track di situ, tahqiq ataupun tashil. Manakala hamzah yang duduk atas waw tu, hamzah yang duduk di tengah juga, di tengah dan didahului oleh huruf mat. Itu pun kita sedia maklum, dia boleh tashil beserta mat sebelumnya 6 dan 2 harakat. Jadi setiap track pada hamzah yang pertama tadi, maka pada hamzah yang kedua boleh buat dua wajah. Tahqiq boleh, boleh tashil dengan 6 boleh, tashil dengan 2 pun boleh. Jadi total semuanya 4 wajah lah. Okey. Rasanya boleh faham ya yang lain. Yang kat atas tu saya rasa dia boleh dah faham, dia dah baca dah betul tu. Susah sangat Hamzah tu nak faham. InsyaAllah. Okey, kita dengarkan Siti Nora untuk ayat berikutnya. Okay. Ayat 9. Terima kasih Ustaz. Dan apa nak U tu macam mana nak wakaf Ustaz? Maaf, macam maaf Ustaz. Mengkejap. Ya, tak abena U. Nak wakaf kat abena U. Nak wakaf dekat abena U. Nak wakaf kepada abna u ada ada berapa tu? Kak Natra tadi. Ibda kan Ustaz? Ibda dengan 6 dan 2. Ibda dengan 6 2. Ibda kepada alif. Ibda hamzah kepada alif. Bukan? Ibda kepada alif. Okey, ibda kepada alif dan panjangnya berapa harakat? 6 ataupun 2. 2 4 tak boleh ke? Ustaz, adakah itu di muka surat 61? Muka surat 61. Muka surat 11. 61. 61 bukan. Yang ni bukan dah baca Ustaz. Ya, muka surat 61 lah. Oh, Allahu Akbar. Yang dah baca kan? Nasib baik Ustaz tak suruh Kak Natra tadi berhenti di situ. 61 tu patternnya sama ya, pattern sama. Di mana hamzah tu sendiri dia berumahkan wow. Dia berumahkan wow. Jadi kalau tengok di muka surat 60 ataupun rujuk kepada 61 untuk lebih nampak susunan wajah-wajahnya, gitulah. Ya, yang boleh kita baca iaitu 12 wajah. Dalam di skrin tu pun ada. Kalau di skrin, kalau boleh tengok di skrin apa? Ini 5 al-qiyas, 7 ar-rasm. Ar-rasm. Jadi 7 campur 5 12. Jadi mungkin tak berapa nampak di yang ditulis di mushaf itu. Jadi follow yang muka surat 61 tu, itulah caranya. Abna, abna, abna sampai 6, 2, 4, 6. Lepas tu tashil 6 dan 2. Abna, abna. Lepas tu ibdal kepada waw. Ibdal kepada waw sukun mahad. Abna. Buat waw terus. Tadi buat alif. Tadi alif, abna. Waw tak ada. Yang ni abna. Waw ya. 2, 4 dan 6. 246 tu dekat mat tu lah ya Ustaz, yang kat nau macam tu. Nau. Matikan wow je. Nau. Jangan buat apa-apa wow, maksudnya jangan hidupkan wow tu, matikan dia betul-betul. Okey. Okey. Itu dah jadi berapa? 1 2 3 4 5 6 7 8. Kemudian berserta ismam. 2 4 6 berserta ismam ni teori jelah. Praktikalnya dah sama dengan yang tadi. Tak boleh nak muncung lagi dah.
Sebab kita memang dah muncul dah. Abana. Oh. Oh, okey okey okey. Masa sebut dah, wow tu dah muncul dah. Now. Dah muncul ke nak tolak lagi ke depan lagi bibir tak. Tak jadi gitulah. Dia tak bunyi. Dia tak bunyi. Macam ustaz. Abana. Oh, abana. Tak ada bunyi. Kalau bunyi bukan isyak, itu dah raw. Yang bunyi wu sedikit itu dah raum. Itu duduk pada nombor 12. Nombor 12 itu yang hujung tu raum. Jadi kita buat dua harakat je. Abanau. Abanau. Tak boleh panjang. Buat semula yang sukun mahad tadi ustaz. Macam mana? Sukun mahad. Kalau sukun mahad kita boleh 2 4 6. Okay. Abanau. Abanau. Oh, now. Now. Okay. Now. Okay. Now. Now. Yang ismam, now. Yang ismam, now juga. Now juga. Bukan bunyi je nah. Nah, lepas tu senyap. Cuma tunjuk isyarat je. Now. Macam tu. Sama lah. Up now. Okay. Sama dengan yang sukun mahal. Cuma tak sebut dia teori lain, praktikal super sama. Cuma raum ada bunyi. Sebab bibir mulut dah memang dah wow tu memang dah kita kena muncung. Jadi ismam pun muncung. Jadi bukan kata kalau sukun mahad okey muncungkan lebih kurang 2 inci. Ismam panjang munculkan sikit lebih kurang 5 inci. Tak ada dalam kitab semua gitu. 5 inci tak ada. Okey. Ya. Di sebab okay. Tu dia sebut secara teori lah sama. Teori dengan praktikal tu adalah teori berlainan, praktikal sama. Praktikalnya sama. Okey. Cuma yang round tu ajalah dia ada bunyi di hujung. Round tu dia kena bunyi. Nasib baik Kak Ros tanya. Nasib baik Ustaz tak suruh saya baca tadi. Belum Ustaz yang tanya. Ada satu lagi Ustaz nanti. Ada satu lagi. Okey, kita okay. Satu tu kat mana? Suruh lagi. Orang tu baca. Suruh orang tu nanti baca. Okey. Nora, silakan. Okey, Assalamualaikum Ustaz. Assalamualaikum warahmatullahi. Okay, saya cuba Ustaz ya. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya ahlal kitabi qad ja'akum rasuluna yubayyinu lakum. Rasuluna yubayyinu lakum ala fatratim minar rusuli an taqulu ma ja'ana min basyirin wala nadhir. Min basyirin wala nadhir. Faqad ja'akum basyirun wa nadhir. Faqad ja'akum basyirun wa nadhir. Wallahu ala kulli syai'in qadir. Wallahu ala kulli syai'in qadir. Sama. Dalam ayat Kak Nora baca tu kom idrom lah. Ya, dal yang bertemu dengan jim idrom dan jangan lupa imalahkan ja. Salah satu daripada 10 kalimah daripada kata kerja jadi 3 huruf tengah-tengahnya alif jadi imalahkan j aku. Yang lain tu kom tanwin ataupun dan di sini tanwin jelah yang bertemu dengan waw. Bila gunnah bagi khalaf. Ma'al gunnah bagi khalajat. Okey. Baik. Terusnya ayat 20. Ayat 20 dah diisi Kak Noham. Okey. Silakan Noham.
Assalamualaikum Ustaz. Assalamualaikum. Nurul Amin maknanya Kak Yati lah. Ya, yeah, Kak Yati nampak. Dan nama baru. Lama dengan Nur Yati lah Ustaz. Nama okay. Dia kat sekolah. Nur Amin. Okay. Silakan. Okay. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Wa idz qala Musa liqaumihi ya qaumi dzkuru ni'matallahi 'alaikum idz ja'ala fiikum anbiya'a wa ja'alakum mulukan wa ataikum ma lam yu'ti ti ahadan minal alamin. Okey. Okey, saya dah baca semua dah ya. Jadi sekarang saya buat bila runnah dulu Ustaz. Ma'al runnah dulu. Betul. Ambil syarkat je waja'alakum. Waja'alakum mulukan wa atikum ma lam yu'ti ahadan minal alamin. Okey. Saya buat satah. وَإِذْ قَالَ مُوسَى لِقَوْمِهِ يَا قَوْمِ اذْكُرُوا نِعْمَةَ اللَّهِ عَلَيْكُمْ إِذْ جَعَلَ فِيكُمْ أَنْبِيَاءَ وَجَعَلَكُمْ مُلُوكًا وَآتَاكُمْ مَا لَمْ يُؤْتِ أَحَدًا مِنَ الْعَالَمِينَ يَا قَوْمِ ادْخُلُوا أرض المقدسة التي كتب الله لكم. Saya buat apa ni tahqiq. Ya qaumi dakhulu al-ard al-muqaddasata allati kataba Allahu lakum wa la tartaddu ala adbarikum fatanqalibu khasirin. Ustaz. Okey, alhamdulillah. Terima kasih Kak Yati. Terima kasih Ustaz. Jadi sama jugalah dalam bacaan Kak Yati tadi, hukum ada min yang bertemu dengan waw kan. Tadi bertemu waw, sakin mausul ada, cuma kena track tu ya. Track kita jumpa dulu apa? Sakin mausul. Lepas tu kita jumpa apa? Hukum tanwin bertemu dengan waw. Okey. Jadi track pertama khalaf, track kedua terus buat khallad ma'al gunnah. Yang ketiga patah balik khalaf. Jadi kalau kalau pattern ayat macam ni, ada sakin mafsul dulu, lepas tu hukum tanwin bertemu waw atau non mati bertemu waw bertemu ya. Track pertama tadi, track yang kedua tu. Ingat, track kedua tu terus buat khallad. Lepas tu track ketiga baru khalaf sekali lagi. Okey, baik. Terusnya Kak Zailina. Assalamualaikum Ustaz. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Qalu ya Musa inna fiha qauman jabbarin wa inna lan nadkhulaha. وَإِنَّا لَن نَّدْخُلَهَا حَتَّى يَخْرُجُوا مِنْهَا فَإِن يَخْرُجُوا مِنْهَا فَإِنَّا دَاخِلُونَ. Okay. حَتَّى يَخْرُجُوا مِنْهَا فَإِن يَخْرُجُوا مِنْهَا فَإِنَّا دَاخِلُونَ. Seperti itu Ustaz, satu ayat. Okay, Ustaz. Okey, sama. Alhamdulillah. Itu ada hukum sama jugalah. Nun mati bertemu dengan ya. Ha, ini senang. Tak ada sakin mafsul. Dua track saja. Idom bila runah dulu, lepas ma'al runah. Terusnya, Kak Jijah. Assalamualaikum, Ustaz. 23. Okey. Assalamualaikum. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. قَالَ رَجُلَانِ مِنَ الَّذِينَ يَخَافُونَ أَنْعَمَ اللَّهُ عَلَيْهِمَ ادْخُلُوا عَلَيْهِمُ الْبَابَ. Okay. ادْخُلُوا عَلَيْهِمُ الْبَابَ فَإِذَا دَخَلْتُمُوهُ فَإِنَّكُمْ غَالِبُونَ
وعلى الله فتوكلوا إن كنتم مؤمنين. مؤمنين macam mana baca? Mu'minin. Ibdal eh? Mu'minin ya? Ya. Okey. Dia baca macam tu. Haa. Biasa mula ustaz ni? Boleh ulang sekali lagi tak? Wa'ala Allahi fatawakkalu. Boleh. Wa'ala Allahi fatawakkalu in kuntum mu'minin. Okey. Baik. Terima kasih Kak Cita. Mukminin ya, seperti kalimah-kalimah lain yang ada hamzah mati, kalau waqaf dia ibdal lah, tukarkan hamzah jadi huruf mat, jadi waw ke, jadi alif, jadi ya ke, bergantung baris sebelumnya. Dan ada kalimah alaihim, ya, kalimah alaihim di mana-mana tempat dalam Quran tu, kita jangan lupa untuk hamzah ni baca ha baris depan, alaihum, kita wasal ke alaihumul bab, kita waqaf ke alaihum, sama je. Ya. Okey. Nampak Haji Hamzah ada angkat tangan. Macam tak jumpa frekuensi dia tu. Kan? Okey, baru dengar. Okey, tadi dia baca yang siapa tadi tu? Dia bukan baca alaihum, dia baca alaihimu. Alaihimu. Dia baca alaihimu. Oh, okey, mungkin tak berapa dengar tadi ya ustaz pun ingatkan alaihimu, betul eh? Kak Jijah. Yang keterangan tadi ustaz tadi dah sebutkan kalimah alaihum. Yeah. Yang ini kan. Yang itu. Yeah. Dia mana-mana tempatlah dibaca dengan ha baris depan. Sama ada kita wasal atau kita waqaf. Mungkin boleh ulang sekali lagi. Terima kasih Haji. Boleh Ustaz. Ambil udkhulu alaihumul bab. Udkhulul alaihumul bab. Lu tu tak ada lam. Udkhulu itu waw mat. Dia tak ada lam selepas tu. Udkhulul alaihumul baba fa iza dakhaltum. Ya. Jangan tambah lam. Udkhulu alu, dia tak ada lam selepas tu. Ada waw je. Udkhulu alai. Udkhulu alaihumul baba fa iza dakhaltumuhu fa innakum ghalibun. Okey. Wa 'alallahi fatawakkalu in kuntum mu'minin. Okey, baik, alhamdulillah. Okey, terima kasih ya Kak Jijah. Okey, Kak Amsah ke sambung ayat yang berikutnya. Ini dah masuk. Assalamualaikum Ustaz. Waalaikumsalam warahmatullahi. Alhamdulillahi minasyaitanir rajim. Qalu ya Musa. Boleh ulang sekali lagi tak? Ya. Ulang sekali lagi. Qalu ya Musa. Inna lan nadkhulaha abadan madam fiha fadhhab anta wa rabbuka faqatila inna hahuna qa'idun. Okay. Baik. Walhab anta wa rabbuka. Cukupkan dua. Fadhhab anta. Fadhhab anta wa rabbuka faqatila inna hahuna qa'idun. Okey, baik. Alhamdulillah. Surah Al-Azim. Okey, yang ni pun sama je hukum yang sebelum ni, ada yang dibaca imalah ya Musa. Dan ada sakin mafsul
untuk khalaf tu kita boleh buat dua wajah lah, tahqiq boleh, saktah pun boleh. Dan masa tahqiq tu kedua-dua imam khalaf dan falat tu sama. Baik, kita pergi ke seterusnya Kak Madiah. Ayat 25. Assalamualaikum Ustaz. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Qala rabbi inni la amliku illa nafsi wa akhi. Qala rabbi inni la amliku illa nafsi wa akhi. Fafruq bainana wa bainal qawmil fasiqin. Okay, baik. Alhamdulillah. Wa akhi, ya. Wa akhi. Itu ada hamzah yang didahului huruf waw tambahan. Kita akan baca dengan dua wajah seperti tadilah. Yang dah dijelaskan tadi. Pada bacaan kalimah wa ahibba'uh tadi. Dua wajah tahqiq dan tashil. Ya. Okey. Kak Ruh nampak ada angkat tangan tak tadi? Saya angkat tangan. Oh, saya nak bagi good tadi. Oh, salah angkatlah tu. Oh, okey. Okey. Nak bagi okay. Good. Oh, saya angkat tangan. Okey, sorry. Saya lower hand. Baik. Terus Kak apa ni Ustazah Juara ya? Silakan. Assalamualaikum Ustaz. Assalamualaikum warahmatullahi. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Qala fa innaha muharramatun 'alaihim 40 sanah. Okey. Qala fa innaha muharramatun 'alaihim 40 sanah. Yatihuna fil yatihuna fil ab okay. Fala ta'sa 'alal qaumil fasiqin. Okey, alhamdulillah. Ustaz, saya tanya okay. Dulu Ustaz boleh? Kita jumpa kalimah sampai situ kan? Satu ayat kan? Okey. Ustaz, kalau saya nak baca sambung terus yatihuna arba'ina sana terus kepada yatihuna, macam mana dia punya aturan bacaannya Ustaz? Okey, macam mana eh? Cuba Ustaz baca. Qala fa innaha muharramatun 'alaihim 40 sanatan yatihuna fil ardh yatihuna fil ardh. Okey, betul. Qala fa innaha track kedua dengan saktah kan, fil ardh. Ulang di situ. Fil ardh. Ini track kedua. Yatihuna fil ardh. Sekarang saya baca untuk khalat pula. Ustaz tak dengar tadi track kedua. Macam mana track kedua? Track kedua saya baca. Dah lupa lah Ustaz. Yang pertama dah selesai. Fil ard naqal. Yang kedua sakta. Fil ard. Nah, itu untuk bacaan halaf. Bukan kalau misalnya saya nak baca yang kedua, saya baca untuk halal ataupun halaf? Tak ada. Tadi track pertama Ustaz boleh dengar jelas. Track kedua Ustaz tak dengar lagi. Track kedua tu buat saktah. Yatihuna fil ard. Itu baca yang kedua. Silakan baca track kedua. Macam tu. Yatihuna fil ard. Okey. Track ketiga. Ma'al gunnah. Sanatai. Qala fa innaha muharramatun 'alaihim 40 sanatan yatihuna fil ab sala yatihuna fil ab fil ab. Okey, dua lah tu boleh ya. Baik, terusnya itu dah jadi empat, kemudian terusnya saktah 'alaihim. Qala fa innaha muharramatun 'alaihim 40 sanatan yatihuna fil ardh yatihuna fil ardh. Okey. Itu jelah wajah-wajahnya. Ya. Kalau kita sambung
ada sakin mahsul dulu, lepas tu idgham bila apa ni tanwin bertemu ya, last kali fil ardi tu hukum yang umum, khalaf salat dia sama macam mana sebelum tu berubah apa semua tu, dia tetap baca dengan hukum macam biasa, iaitu ada saktah ada naqal ya. Ustaz bermakna sini kita baca 6 kali dah kalau betul betul-betul kita ikut susunan tu. Betul, jadi 6 kali lah. 6 kali itu bis atas apa? Bis atas ada bilarun, ada hukum tanwin bertemu ya satu, ada sakin mafsul satu. Maksudnya tanwin bertemu ya pecah kepada dua. Sakin mafsul pecah juga kepada dua. Okey, tahqiq bilarunna saktah naqal. Situ dah dua. Ya. Kemudian tahqiq ma'al gunnah saktah naqal. Itu empat. Saktah bila gunnah ujung dia saktah dan naqal. Jadi enam lah, ya. Boleh. Okey. Kak Wan Fazidah pula silakan. Assalamualaikum Ustaz. Assalamualaikum. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Watlu 'alaihim naba'a bani Adam bil haqqi idh qarraba qurbanan fatuqabbila. Fatuqum. Ambil kasih Ustaz boleh kan? Boleh. فتقبل من أحدهما ولم يتقبل من الآخر قال لأقتلنك قال لأقتلنك. Wajah kedua tu wajah apa? Tashil Ustaz, jadi ke? Okay. Oh, wajah kedua tashil. Okey, ulang sekali. Sekali lagi tashil. Qala laqtulannak. Okey, baik, betul. Terus track ketiga. Saya track kedua Ustaz. Saya boleh juga nak kata track kedua. Tapi sebab yang tadi khalaf dan khalat Ustaz. Ya, khalaf dan khalat dibaca dengan sakin mafsul tu tahqiq semua kan? Tahqiq, tahqiq, tahqiq sampai di la'atulannak dipecah dua. Jadi kalau nak kata track atas track tahqiq sakin mafsul hujungnya pecah dua, kita anggap satu track boleh juga. Kalau anda nak anggap dia dua track dah tu, terpulanglah ya. Bungkus entang tu sampai lain. Okey. Saya ambil dekat walam boleh Ustaz eh untuk untuk baca okey boleh dengan tahqiq ya. Tahqiq. وَلَمْ يُتَقَبَّلْ مِنَ الْآخَرِ قَالَ لَأَقْتُلَنَّكَ. Yang ni pun sama Ustaz ya, wakaf dia. Sama. قَالَ لَأَقْتُلَنَّكَ. Jadi itu track kedua. Oh tu track kedua. Kalau saya kira track kedua Ustaz salah eh. Okey, boleh. Boleh, tak ada salah pun. Kena hurai panjang sikitlah. Jangan bergaduh sudah. Track ketiga saktah semuanya Ustaz. Saktah semuanya. Wa talu alaihim naba'a bani Adam bil haqqi idh qarraba qurbanan fatuqubbila min ahadihima wa lam yutaqabbal minal akhari qala la aqtulannak qala inna ma yataqabbalu Allahu minal muttaqin. Okey, macam tak boleh wakaf lagi tu, macam tak boleh nak turun nak habis sebab dia macam nak naik lagi tu. Lagi salah. Turun dengan sadaqallahul azim. Okey. Jadi semuanya ada tiga track lah kalau kita nak sebut secara track umum kan, track umum.
Kalau perincikan dia jadi sampai 6 track yang tadi. Okey, boleh faham ya? Itu ada sakin mafsul, sakin mafsul, alif lam, hukum waqaf, la'af betul anak. Ayat 28, Kak Baya, silakan. Ya, Ustaz. Assalamualaikum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya baca Ustaz ya. Okey, silakan. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. La'in basata ilayya yadaka litaqdulani ma ana bibasitin yadi ilayka li'aqtulak. Okey. Ma ana bibasitin yadi ma ana bibasiti yadi ilaika liyaqtulak ibn Yaqub. Betul, dia takkid boleh, tukaya pun boleh. Okey. Sekarang track kedua, qala di Ustaz. Ma'al guna. Ma'al guna. Ma ana bibasitin yadi ilaika liaqtulak ilaika liaqtulak. Okey. Inni akhafu Allah rabbal alamin. Subhanallahu alazim. Alhamdulillah. Baik, untuk ayat yang Kak Baya baca tadi, jarang-jarang jumpa kalimah li'aqtulak. Pattern ayatnya, pattern kalimahnya ialah hamzah baris atas, sebelumnya baris bawah. Itulah cara wakaf, ada tahqiq. Dan yang kedua boleh tukar jadi huruf. Ya, li'aqtulak, li'aqtulak. Okey, baik. Ayat terusnya 29, doktor. Silakan dua ayat. Assalamualaikum Ustaz. Assalamualaikum warahmatullahi. Okay, 29-30 A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Inni uridu an tabu'a bi ismi wa ismika fatakuna min ashabin nar. Min ashabin nar. وَذَلِكَ جَزَاءُ الظَّالِمِينَ فَطَوَّعَتْ لَهُ نَفْسُهُ قَتْلَ أَخِيهِ فَقَتَلَهُ فَأَصْبَحَ مِنَ الْخَاسِرِينَ صدق الله العظيم. Cepat dia habis, kita tanya je lah. Ada permintaan Ustaz, nak minta dia wakaf kat situ, kat situ. Tak wakaf pada dia tak. Minta plus wakaf dah kena kan. Tapi macam dah mana tahu cara nak wakafnya macam mana tu. Dah kan. Dia wakaf 12 cara Ustaz. 12 tadi lah ya. Macam yang kita dah bincang tadi. Pada muka surat berapa tadi? 60 dan 61. Ya, 61 dan 60 ada senarai nama-nama kalimah-kalimah yang berkaitan. 61 cara bacanya boleh rujuk di situ. Keti mana kalimah apa abenak tadi ya okey terima kasih Ustaz. Baik, terus sama-sama Haji Azhari, silakan. Assalamualaikum Ustaz dan rakan-rakan semua. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. فبعث الله غرابا يبحث في الأرض ليريه كيف يواري سوءة أخيه فبعث الله غرابا يبحث في الأرض ليريه كيف يواري سوءة أخيه. Okay. فبعث الله غرابا يبحث في الأرض ليريه كيف يواري سوءة أخيه قال يا ويلتي أعجزت
أحببت أن أكون مثل هذا الغراب فأواري سوءة أخي. قال يا ويلتي أعجزت أن أكون مثل هذا الغراب فأواري سوءة أخي فأصبح من النادمين. صدق الله العظيم. سوءة. Kalau kita nak wakaf, kita wakaf macam mana? Dengan dua wajah, Ustaz. Pertama, ibdal. Ibdal kepada huruf waw dan diidghamkan. Okey. Kedua, kedua kita boleh nakol kepada waw. Pindah baris lah. Pindah baris kepada waw. Jadi sawah. Sawah. Jadi sawah. Sawah. Pindah baris kepada huruf sebelumnya dan buang. Buang tu buang. Kena ingat ya, buang. Takut pindah tak buang. Okay. Baik. Sawah boleh. Sawah pun boleh. Dalam muka surat berapa tu? Kalau muka surat 54. 54. Oh, 54. Cuma dalam kalimah itu terletak pada 5, 3 bawah sekali kan? Ni empat tu cara hukum bacaan. Boleh rujuk di situ ya. Okey. Baik, Haji Hamzah. Ya. Nampak ada tangan. Ustaz, yang atas akhir tu tak ada isu kat situ, Ustaz? Yang apa? Ya, ya. Okey, ada soalan? Ya, Ustaz. Apa tu? Akhi tu, akhi, Hamzah kan? Kalau wakaf dia ada isu kat situ. Akhi, kalau dua-dua tempat akhi di sini, dia tak ada apa-apa perubahan sebab dia berada di awal kalimah. Yang kita nak ubahnya pada tengah kalimah. Walaupun dia didahului satu huruf dia, dah dikira tengah, ataupun berada di hujung. Hujung pun sama. Kalau depan, tak ada. Okey, terima kasih, Ustaz. Okey, sama. Kita kena jelaskan Hamzah ya, depan tu. Okey. Muka surat yang berikutnya, 113. Ayat 32. Okey, Kak Yati, silakan. Hello, eh. Start dulu ya, Ustaz. Panjang ni. Ulun. Tengok kalau salah. Okey. Auzubillahi minasyaitanirrajim. Kalau tolong baca tu tak bacalah. Min ajli zalika katabna ala bani Israila annahu man qatala nafsan bighairi nafsin aw fasad. Man qatala nafsin bighairi nafsin aw fasad. Man qatala macam mana? Ambil annahu man qatala. Ulang balik. Annahu man qatala nafsan bighairi nafsin aw fasadin fil ardi fakannama qatala an-nasa jami'an wa man ahyaha. Okey. Berarti situ boleh tak? Itu pun boleh dah. Dah boleh. Kita settlekan okay. Dulu wajah yang berikutnya. Wajah berikutnya apa? Ambil takik lagi ya, Ustaz. Saya ambil dekat Al-Fasa boleh ya, Ustaz? Ambil fakaan nama. Sekejap. Fakaan nama. Ambil buat apa? Buat ba'arunah ya? Ma'arunah betul. Fakaan nama. Qatalan nasa jami'a Allah. Fakaan nama. Qatalan nasa jami'a
wa man ahyaha fa ka'annama ahyan nasa jami'a. Terus? Kira track yang ketiga lah, Ustaz. Track yang ketiga, betul. Track yang ketiga apa? Tapi yang satah ni Ustaz, mana? Saya tak faham sini dekat satah ni. Saktah pada au bahasa yang fil saktah sorry bukan saktah tahqiq au bahasa yang fil ardi fa ka'annama saktah dekat sinilah. So ni track ketiga kan Ustaz eh? Track ketiga betul. Okey. Ambil situ eh au bahasa eh boleh. Au bahasa ni. Tapi kalau ambil dekat ambil satah sini bermakna jami'ah ni jadi bila guna balik ah tak eh? Kau jadi mak guna. Tak track kita track khallad sekarang ni. Maknanya track pertama khalaf, track kedua khallad, track ketiga juga khallad. Iaitu tanpa satah semua. Sekarang ni track ketiga ni tanpa satah semua. Ya, tanpa saktah semua. Au fasadin fil ardi fa ka'annama. Ah tu tanpa saktah. Okey. Tapi shortcut je, ambil au fasadin, tak perlu ambil awal. Okey. Au fasadin fil ardi fa ka'annama qatalan nasa jami'an wa man fa ka'annama qatalan nasa jami'an wa man ahya. Tak kena dengung. Sebab kita bawa track khallad kena dengung jami'an wa man fasadin fil ardi fa ka'annama qatalan nasa jami'an wa man ahyaha fa ka'annama ahyan nasa jami'a. Okey, yang ini bawa semua, bawa yang takik semua ya Ustaz. Semua sakta. Sakta. Okey okey. Sakta. Okey. Min adli zalika katabna ala bani Israila annahu man qatala nafsan bighairi nafsin aw fasadin fil ardi fa ka'annama qatala nasa jami'an wa man bila guna bila guna fa ka'annama qatala nasa jami'an wa man bila kati jami'an wa man masuk terus fa ka'annama qatala nasa jami'an wa man. Salah, tak nak dengung. Jami'awwa. Waman. Oh, ni saktah ke? Waman ke? Saktah, ini track saktah. Okay. Semua okay. Saktah. Tapi bila guna lah. Okey. Faka'annama qatalan nasa jami'. Faka'annama qatalan nasa jami'an waman. Ahyaha fa ka'annama ahyan nasa jami'a. Okey. Walaqad ji'atuhum rusuluna bil bayyinati summa inna katsiran minhum ba'da dhalika fil ardi lamusrifun. Zalika fil ardi lamusrifun. Okay. Baik, terima kasih. Kak Ati baca tadi, dia ada ayat yang checkpoint kita jumpa mula-mulanya ialah Sakin Maksud. Lepas tu jalan-jalan mat wajib, mat wajib tu biasa je. Jalan-jalan jumpa lagi Sakin Maksud pada Aw Fasadin. Jadi ada dua Sakin Maksud. Lepas tu ada hukum al. Jalan-jalan lagi jumpa pula hukum tanwin bertemu waw. Depan tanwin bertemu waw jumpa pula sakin mafsul. Waman ahyaha. Okey, track pertama setiap maklum.
yang khalah boleh baca dua. Kalau katakan dia boleh tahqiq, dia boleh sakta, baca tahqiq dulu. Kalau katakan yang al, dia cuma satu wajah je, kena sakta. Kena sakta. Kemudian jumpa lagi sakin mafsuh wa man ahyaha. So track pertama kita tahqiq ke semuanya kecuali fil ardi. Itu hukum alif lam yang kena sakta, tak dapat tidak sakta. Khalas satu wajah tu je. Kemudian kita jumpa tanwin bertemu waw bila ghunnah lah. Ya, bila ghunnah. Baik, selesai yang pertama. Yang kedua tu kita baca dengan tanpa sakta ke semuanya. Tak, yang kedua kita baca dengan ataf terus ma'al ghunnah. Faka'anna man qatalan nasa jami'aw wa man. Itu terus ma'al ghunnah di situ ya. Okey, track dua. Track ketiga ialah kita baca dengan tak sakta semuanya. Track tiga. Ya. Sakin mafsuh tak sakta, al tak sakta, cuma kena tahu. Itu track siapa? Khallad. Jadi bila kata track khallad, dia akan baca dengan berdengung lah. Kalau tanwin bertemu dengan waw. Ya. Okey. Faham? Dan yang keempat tu sakta semuanya. Okey. Baik. Seterusnya. Okay, walaqad ja'atuhum itu imalah dan idgham di situ ada. Baik, Kak Siti pula. Kak Siti Mariam, silakan. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Kita cuba Ustaz eh. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. إنما جزاء الذين يحاربون الله ورسوله ويسعون في الأرض فسادا أن يقتلوا فسادا ويسعون في أرض فسادا أن يقتلوا أو يصلبوا أو تقطع أيديهم وأرجلهم من خلاف أو ينفوا من الأرض Wajah kedua kita buat khallad. Saya khallad. Ambil sakta pada alif lam untuk khallad. Nak baca khalaf? Khallad. Khallad. Okey, baca apa? Sakta ke? Sakta pada alif lam. Lepas tu ma'runa. Lepas tu ma'runa. Okey. Kak Siti ambil ayu qatalu teruslah. Ayu qatalu lagi shortcut. Oh, tadi kita sakta dah kan? Betul tu. Track sama dah. Okay. Okay, ambil nama sakta sama sekali. Tiga. Ayu qatalu au yusallabu au tuqatta'a aydihim wa arjuluhum min khilafin au yunfau minal Silap tak? Kemudian? Lepas tu yang ni kita khalaf. Khalaf semula pada alif lam tu kita buat sakta juga. Khalaf. Yang ni ambil kat mana ni? Ambil Yasau. Assalamualaikum sakta sini okey. Wa yas'auna fil ardi fasadan ay yuqtalu aw yusallabu aw tuqatta'a aydihim. Aw tuqatta'a aydihim wa arjuluhum min khilafin au yunfau minal arud. Okey. Wajah keempat kita buat khalad.
Qalat bila guna. Okey. Ambil sat situ. Wa yas'auna fil ardi fasadan ay yuqtalu aw yusallabu aw tuqatta'a aydihim. أو تقطع أيديهم وأرجلهم من خلاف أو ينفوا من من أنا قصة ساعة. Kita sebab Kak Siti buat apa? Sebab Kak Siti buat tahqiq kan? Okey, kalau buat tahqiq dia kena tahqiq pada lam. Tahqiq pada lam. Jika alif lam wasl tu pun tahqiq juga. Kalau naqal dia jadi sakta. Sakta dan akal. Kalau dia wakaf, dia yang wakaf tu maknanya yang tengah tadi kita buat tahqiq, yang hujung tu kita wakaf, kita buat naqal aja. Betul lah tu. Okey. Okey. Okey, selesai saya. Terus. Zalika lahum khizyun fid dunya wa lahum fil akhirati azabun azim. Okey. Lahum fil akhirati azabun azim. Okey. Okay. Alhamdulillah. Boleh faham tak yang tadi? Susunan dia gitulah. Ya. Yeah? Boleh cuba kat... Tak dengar apa? Bacaan Zau. Macam mana tak dengar? Boleh Kak Siti cuba wakaf pada kalimah jaza'u? Boleh. Boleh, cuba Ustaz. Berapa wajah? Berapa wajah? Yang ni 12 wajah ya. Bila Hamzah yang diresamkan dengan waw dan sebelumnya tu ada alif mat. 12 wajah betul kan? Okey. Sebut okay. Pada kalimahnya aja. Sebut kalimahnya okay. Aja. Jaza, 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 jaza. Sejak ketiga, yang ketiga tu. Tasukan jazau, jazau, jazau. Tak, Kak Siti, nak yang ketiga. Wajah ketiga apa? Wajah ketiga, mak tu 6. Lepas tu dia ibdah kepada alif. Okey, cuba. Jazau. Bukan. Jazau. 6 je. Jazau. Okey. Itu. 2, 4, 6. Baik, selesai yang tu. Kemudian? Kemudian. Jazau. Okey. Jazau. Okey. Okey. Lepas kemudian? Tu kita dua harakat ibdah kepada waw bersama sukun mahad. Okay? Betul. Jazau. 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 Okey. Yang keempat, jazau. Lepas tu yang ke seterusnya, jazau. Okey. Okey. Yang seterusnya dua harakat dan kita ibdah kepada waw beserta ismam. Betul. Okay. Jazau, jazau, gitu ke? Jazau. Okey, sama yang tadi lah. Tiga sama tadi. Sama tu kan? Sama tu. Jazau. Jazau. Okey. Okey. Yang paling last sekali. Jazau. Berapa harakat? Dua harakat ibdal beserta raum. Okey, dah betul betul. Alhamdulillah. 12 sudah semuanya ya. Alhamdulillah. Okey. Baik. Terusnya Kak Raisha. Okey. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Illal ladzina tabu min qabli an taqdiru 'alaihim fa'lamu annallaha ghafurur rahim. Okey. Ya ayyuhal ladzina amanu taqullaha wabtaghu ilayhi
وَبَتَغُوا إِلَيْهِ الْوَسِيلَةَ وَجَاهِدُوا فِي سَبِيلِهِ لَعَلَّكُمْ تُفْلِحُونَ. Okay. Surah Al-Azim. Tak ada perubahan sangat dalam ni, yang adanya ialah alaihim tadilah. Alaihim yang dibaca dengan alaihum, mana-mana tempat. Ya, kita jumpa semua baca alaihum. Baiklah, terusnya Ustazah Wan Mazenak. Ada. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya di Tanah Merah. Apa tu? Tadi nampak dalam kereta tadi. Okey. Okey, silakan. Saya ni baca ayat yang ke 36. Ah, betul. 36. Silakan. Innallazina khalaf. Ustaz, khalaf, khalad, khalad, khalaf. Betul tak? Macam mana tu? Cuba baca dulu. Ustaz dengar. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Innal ladzina kafaru law anna lahum ma fil ardi jami'an wa mithlahu ma'ahu liyaftadu bihi min azabi yawmil qiyamah ma tuqubbila minhum. Inna alladhina kafaru law anna lahum ma fil أرض جميعا ومثله معه ليفتدوا به من عذاب يوم القيامة ما تقبل منهم إن الذين كفروا لو أن لهم ما في أَرَضِ جَمِيعًا Okey, Ustaz. Wajah yang ketiga. Tadi saya baca wajah yang kedua. Yang kedua, tahqiq sakta tak. Okey. Yang kedua, wajah kedua, tahqiq sakta dan bila gunnah. Faham? Tahqiq sakta bila gunnah. Wajah kedua, ma'al gunnah. Ma'al gunnah. Tahqiq dengan sakta tu kekal track dia. Kita ubah pada yang ujung sekali tu ma'al gunnah. Okey, tu track dua. Track yang ketiga, tahqiq ma'al gunnah. Law anna lahum fil ardi jami'a tahqiq. Yang ketiga, Ustaz. Inna alladhina kafaru law anna lahum ma fil ardi jami'an wa mithlahu ma'ahu liyaftadu bihi min azabi yawmil qiyamati ma tuqubbila minhum. Okay, last kali khalaf. Semuanya. Inna alladhina kafaru law أن لهم ما في الأرض جميعا ومثله معه ليفتدوا به من عذاب يوم القيامة ما تقبل منهم ولهم عذاب أليم. Sadaqallahul azim. Alhamdulillah. Susunan tu nampak rumit sikit pada ayat ini kerana ada sakit mafsul, lepas tu jumpa al, lepas tu jumpa tanwin bertemu waw. Okey. Ustaz, minta maaf saya undur dulu, Ustaz. Okey, baik masalah. Okey, ayat berikutnya kita sambung ayat berikutnya Kak Aisyah 37 38. Silakan. Assalamualaikum Ustaz. Assalamualaikum. Sekejap. Video tak boleh buka pula.
Lain tak apa. Okey. Boleh video. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Yuriduna ayyakhruju minan nari wa ma hum bikharijina minha. Yuriduna ayyakhruju minan nari wa ma hum bikharijina minha. Walahum azabun muqim. Wassariku wassarikatu faqta'u aydiyahuma jazaa'an bima kasabala nakalam minallah. Okay. Wallahu azizun hakim. Surakallahu azim. Kalau kita nak wakaf pada jazaa'ah, berapa aja? Jazaa'ah. Berapa ya? Dia dua wajah lah. Boleh tas, kena tasil. Jaza. Takik tu Ustaz. Jaza. Macam mana Ustaz? Kena tempat enam harakat dan dua harakat. Jaza. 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 Enam dan dua. Okey. Terima kasih Ustaz. Baik. Kak Nuraini. Silakan. Dua ayat. Assalamualaikum Ustaz. Assalamualaikum warahmatullahi. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Faman taba min ba'di zulmihi wa aslaha fa innallaha yatubu alaihi. Innallaha ghafurur rahim. Alam ta'lam annallaha lahu mulku samawati wal ardi yu'adzibu man yasha'u wa yaghfiru liman yasha'u liman yasha'u liman yasha'u liman yasha'u yu'adzibu man yasha'u wa yaghfiru liman yasha'u liman yasha liman yasha liman yasha liman yasha alam ta'lam annallaha lahu mulku samati wal ardi yu'adzibu man yasha wa yaghfir wa yaghfiru liman yasha wa yaghfiru liman yasha wa yaghfiru liman yasha yasha ambil 6 sekali lagi yasha lepas tu 2 yasha liman yasha'u liman yasha'u. Okey. Terus sakin. Alam ta'lam annallaha lahu mulku samawati wal ardi yu'adzibu man yasha'u wa yaghfiru liman yasha'u liman yasha'u liman yasha'u liman yasha'u liman yasha'u. Okey. Wallahu ala kulli syai'in qadir. Wallahu ala kulli syai'in qadir. Okey, terima kasih Kak Aini. Ustaz. Okey, alhamdulillah. Itu ayat 40 dan Ustaz rasa ayat 40 dah cantik ada bunga dah tu. Tapi kita ada seorang lagi Kak Rohaizah. Mungkin di bawah boleh buat bab minggu depan Kak Rohaizah first yang baca. Sebab ayat yang dibaca ni panjang. Panjang dan ada soalan. Jadi kita mungkin sambung pada minggu hadapan lah ya. Ayat 40. Okay, baik Ustaz. Okay. Jadi Kak Rohaizah tu letak nombor satu minggu. Minggu depan insyaAllah. Okey, baik. Alhamdulillah. Ayat yang 40 kita bersitu untuk situ. Muka surat 114 daripada juzuk yang ke-6. Rasa tak ada soalan apa-apa kan?
kita akhiri sampai sini dululah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah rabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi washabbihi ajmain. Ya Allah ya Tuhan kami, rahmatilah kami dengan Al-Quran, jadilah Al-Quran sebagai pemimpin kami, cahaya petunjuk dan rahmat kepada kami. Ingatkan kami apa yang kami lupa dari Al-Quran, ajarkan kami apa yang kami tahu daripada Al-Quran. Berilah kami kekuatan dapat baca Al-Quran sepanjang malam dan siang, jadilah Al-Quran sebagai syafaat kepada kami. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Okey, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Waalaikumsalam. Waalaikumsalam.